sama. Ni nak tanya pasal PKP tadi. Ha, PKP. PKP. Apa ni? Ini apa ni? Sebelum ni kita dengar kluster apa? Tapak pembinaan. Kilang. Mall. Yang ada ni mall mana ada kluster burger? Ada jumpa kluster burger? Yang belakang ada pernah jumpa kluster burger? Tak pernah kan? Ada pernah jumpa kluster sate tulang? Ada? Sate tulang, sate ayam, sate daging. Tak pernah jumpa. Yang ada ni kluster kilang. Yang ada ni kluster tapak pembinaan. Ini tapi kilang buka. Tapak pembinaan buka. Shopping complex juga. Yang dia bagi meniaga sampai pukul 8 ni pasal apa? Itulah cerita ni. Yang bagi orang meniaga burger sampai pukul 8 ni pasal apa? Betul. Yang meniaga sate kesian kita tengok ni. Budak-budak meniaga burger tolong mak pak ni. Kalau dia bapak dia, tengok. Daripada hak tu, daripada tinggi dah rendah dah meniaga burger. Ha, betul. Ini betul. Betul. Meniaga kita tengok. Cari duit untuk sara keluarga ni. Jual sate. Kamu orang baru nak beli, baru keluar petang-petang, dah kena tutup. Bukalah sampai 10 ke sampai 12, tapi jagalah SOP. Ini apa? Betul. You rasa macam mana? Saya rasa benda ni kena ubah. Bukan sistem yang kena ubah. Perdana saya yang kena ambil tempuk pemerintah. Tak apa, lepas ni kita suruh peniaga mengundi parlimen. Parlimen mana? Saudara, kalau tuan-tuan undi saya, kalau saya jadi PM, hari ini saya jadi PM, esok saya akan naikkan perniagaan sampai pukul 12 malam. Dan kita akan bagi bantuan kepada peniaga-peniaga RM10,000 setiap satu gram. Hidup. Kita juga isteri tinggal kat rumah, betul? Betul. Isteri RM5,000 supaya jangan pising. Betul. Suami nak jadi ini. Habis sokong. Ini untuk rakyat. Ya, betul. Tak apa, tak jadi tak apa, pasal saya bukan Perdana Menteri lagi. Dah jadi cerita lain. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih.